Okay, now kami nak pakai benda yang kami rasa kami dah tak boleh hidup tanpa dia. Okay? So, kami nak pakai ni. Ha, ni dia, nampak ni. 9herbs beauty in the drops gitu, nampak tu. Okay. Eh, jangan buka lagi. Ha, jangan buka lagi. No, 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 no. First kali bila hampa ambil beauty in the drops ni, hampa kena shake it off. Shake it off gitu. Ha, shake, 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 shake dia macam tu. Ha, shake dia macam shake, shake, shake. Sebab apa kita kena shake? Dalam ni ada glitter, ada fine glitter gitu. Ada apa, micro glitter lah senang cerita. Ha, micro glitter, pin post yang tu set. Okay, dalam ni ada micro glitter. So, bila hampa pakai 9herbs beauty and the drops ni, hampa punya skin akan jadi mekelip, mekelap, glowing, sesuci, tak tahu nak kata lah. Ha, okay. So, cara nak pakai dia, buka lagu ni. Okay, lepas tu ni. Macam best kalau dia picit datang lagi kan. Ha, okay. Hampa picit, hampa lepas. So, dia akan sedut hampa punya produk. Ha. So, lagu ni lah rupa dia, nampak tu. Ha, tu dia beauty in the drops. Ha, hampa sesuai untuk semua jenis kulit. Berminyak, kering, combination, sensitif, tak ada kulit, kulit bawang. Semua boleh pakai, tak ada masalah pun. Nak, mari kita bubuh. Get you. Ambil lagi. Ambil lagu tu. Bubuh colour dia. Colour lavender. Ha, get you. Colour purple. Okay, memang kita buat cahaya mata. Jangan buruk dalam mata pula. Buruk cahaya mata. Kami tak. Okay, jangan kita biarkan begini. Kita kena blend dekat skin. Cara nak blend dekat skin senang saja. Make sure tangan hampa dah bersih. Dah pergi cuci elok-elok dengan sabun. Tak maulah bekas. Apa nak pergi masak. Tiba-tiba terus pakai BITD ni. Beauty in the drop. Seterus tanya. Tak maulah. Cuci tangan bersih-bersih dulu. Lepas tu baru boleh pakai dekat skin. Okay, mai kami nak bagi tahu kat hampa apa yang ada dalam BITD ni. Beauty in the drops ni daripada 9herbs. First sekali, dia ada SPF 15. Ha, lupa dah. Ha, nak habak kat hampa. Dalam beauty in the drops daripada 9herbs ni, dia ada SPF 15. Ha, hampa tahu tak pasal apa hampa kena pakai SPF? Mai kami nak beletiak sat kat hampa pasal apa hampa kena pakai SPF kat muka hampa. Okay, first sekali, siapa yang banyak jerawat dekat muka tu, hampa perasan tak jerawat hampa bila dah hampa picit kan? Lama-lama dia akan jadi hitam. Ha, dia jadi hitam, dia jadi lambat nak hilang hampa punya parut-parut tu. Sebab apa? Sebab benda tu terdedah dengan sinaran matahari. Bila hampa terdedah dengan sinaran matahari, hampa punya parut-parut tu akan jadi ketegak. Jadi, tak tahu nak kata lah, hampa bubuh rotan pun dia tak mau nak look juga eh. So, cara nak pulihkan dia cepat, hampa pakai ni ha. Beauty in the drops ni dalamnya ada SPF 15. Dia akan protect skin hampa. Dia akan bantu untuk percepatkan proses semua benda yang hampa nak bagi segok-segok kat muka hampa. Okay, apa lagi yang ada dalam ni? Dia ada argan oil. Dia ada jojoba oil. Okay, walaupun dia adalah sejenis oil, ha, dia adalah oil, jangan risau. Sebab apa? Jojoba oil, okay, dalam ni ada jojoba oil. Dia boleh membantu untuk ni ha, macam kontrol minyak dekat skin lah. Ha, okay, kontrol minyak dekat skin hampa. Bagi skin hampa tak berminyak. Lepas tu kan ni, dalam duk cakap-cakap ni, dalam duk habang-habang kat hampa ni, dah meresap masuk dalam skin kami dah. Oh, dia bukan untuk jeragat, tapi dia lebih kepada untuk jerawat. Ha, lepas tu dia ada serum. Serum ni, dia boleh membantu tu kalau hampa macam yang prefer produk yang macam untuk anti-aging semua tu kan. Sangat-sangat sesuai pakai beauty. Dia boleh buat makeup base juga. Primer, serum, lembapkan kulit, protect skin. Semua dia nak tapau habis kat dia. Okay? So, dia dah masuk dalam kita punya skin. Lagu tak berminyak. Tak ada minyak langsung, hai. Tak ada minyak langsung. Kami tak tipu hampa. Hampa kena try. Memang best gila. Lepas tu, bila hampa kena cahaya, dia akan nampak glowing-glowing. Ha, macam muka hampa tu nampak shining-shining. Memang cantik gila lah. Yes, and makeup akan tahan lagi lama dekat skin hampa. Kita punya beauty in the drops tadi pun dah meresap masuk dalam skin. Hampa boleh nampak. Kami punya skin nampak macam merah-merah, pink-pink gitu kan. Itulah efek dia kalau hampa pakai hari-hari beauty in the drops ni. Ha, bila hampa pakai ni hari-hari, pagi, petang, siang, malam kan. Kulit hampa akan nampak glowing, akan nampak flawless. So, sila-sila dapatkan. Kami tak tipu hampa. Memang best kami pakai
Tak tahu nak kata lah. Kalau boleh kan, setiap masa biar kat muka, tak apa. Kalau ni kami nak pakai, kalau rasa takut sangat, pakai apa-apa foundation, takut tak tahan lama dekat skin, pakai 9herbs Beauty in the Drops tu, dia boleh kontrol minyak dekat skin sebab dia ada jojoba on. So, kalau hampa risau, hampa boleh pakai 9herbs Beauty in the Drops sebab dia akan bagi satu protection, satu layer yang boleh protect skin hampa daripada benda-benda makeup yang, yelah, mana dah takut bila pakai NARS tu dia jadi sensitif ke nak jerawat kan. So, bila hampa pakai 9herbs tu, dia akan protect skin hampa. So, chances nak jadi teruk tu tak ada lah.